kita secara berjemaah beramai-ramai mengecam kepada sosial media milik seorang atlet kerana isu pingat emas Paralimpik. Lalu kita ramai-ramai lah, berjemaah lah beramai-ramai, bukan semayang, berjemaah, mengecam berjemaah. Juga ketika ramai di kalangan masyarakat kita marah-marah kepada sebuah syarikat roti, katanya menipu. Kata kenapa pula menipu ini? Dia tulis pada roti itu roti pandan, bila kita beli roti putih rupanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hasa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalah alal khair ibtigha'a wajhillah mardatihi wa qurbi wa thawabihi lillahi ta'ala. Allahumma raddina bi qada'ika wa sabbirna ala bala'ika wa auzi'na syukra ni'ma'ika. Ya Allah, jadikan kami redha dalam menerima segala takdirmu, jadikanlah kami sabar dalam menerima segala ujian darimu, dan didiklah kami untuk sentiasa syukur kepada nikmat-nikmatmu. Apa khabar saudara? Alhamdulillah, sekali lagi dengan izin dan ketentuannya dapat kita dipertemukan menerusi kuliah atau tazkirah mingguan Masjid Negeri Sultan Ahmad I, Kuantan. Mudah-mudahan ada manfaat yang boleh kita perolehi pada kesempatan kali ini. InsyaAllah kita akan membahaskan satu tajuk, moga-moga bermanfaat, iaitu usah terburu-buru. Saudara-saudari sekalian, dari serambi terbau hangit, lempeng yang hangus mari dibuang. Baru mendengar guruh di langit, air di tempayan jangan dituang. Awan berarak di langit biru, angin bertiup terasa nyaman. Jangan suka terburu-buru, nanti menyesal tidak berkesudahan. Dalam hubungan kemasyarakatan, bila kita sesama kita, ketawa jangan sampai membawa bala, seluruh jangan sampai bergaduh, kelakar jangan sampai bertengkar. Salah satu daripada masalah yang sering wujud dalam masyarakat kita sekarang adalah persoalan dan masalah terburu-buru, tergesa-gesa. Kita terburu-buru, misalnya membuat sebarang tindakan yang boleh menyebabkan kerosakan pula kepada kita. Sebagai contoh, sepanjang minggu ini kita menyaksikan gara-gara sifat terburu-buruan kita, maka banyak yang telah mencorakkan suasana yang tidak seronok sesama kita, bahkan menyebabkan suasana yang tidak harmoni di peringkat antarabangsa. Kita secara berjemaah beramai-ramai mengecam kepada sosial media milik seorang atlet kerana isu pingat emas Paralimpik. Lalu kita ramai-ramai lah, berjemaah lah beramai-ramai, bukan semayang, berjemaah, mengecam berjemaah tanpa usul periksa, tanpa mengkaji adakah ini sebabnya, adakah orang ajak belawat, jom belawat. Ini dipanggil pancung tak bertanya, pancung saja, tak pernah tanya kenapa. Terburu-buru. Begitu juga ketika ramai di kalangan masyarakat kita marah-marah kepada sebuah syarikat roti, katanya menipu. Kata kenapa pula menipu ini? Dia tulis pada roti itu roti pandan, bila kita beli roti putih rupanya, dalam tu roti putih. Rupanya dia sedang buat promosi produk-produk dia yang ada buat roti pandan, menyebabkan orang yang terburu-buru dan tergesa-gesa ni tadi tertipu. Sebab itu dalam hidup ini, terburu-buru, tergesa-gesa ni tidak diberi tempat dalam agama, dalam adat kita. Bahkan kalau kita menerima satu berita pun tidak boleh terburu-buru, kena ada kecermatan digital. Pagi-pagi esok kita bangun tidur, orang hantar WhatsApp group macam-macam berita, kematian, vaksin tak vaksin, ini macam-macam ceritalah yang kita dapat. Orang yang ada kecermatan digital, tidak ada sifat keterburu-buruan,
dia akan amalkan konsep 2R dalam kehidupan. Research and responsibility. Dia kaji dulu betul atau tidak berita itu. Kemudian dia ada responsibility, ada tanggungjawab. Apa risikonya kalau dia memanjangkan cerita ni kepada orang yang tak sepatutnya? Adakah cara lain yang boleh kita panjangkan isu ni selain daripada sekadar menyebarkannya kepada masyarakat? Ini sifat orang yang berhati-hati. Sebab itu terburu-buru ini adalah sikap yang tidak disukai di dalam Islam. Saudara-saudari sekalian, setiap perbuatan kita, dia mesti ada tempo dia. Ada rhythm. Sebagaimana lagu ataupun muzik, salah satu perkara yang menjadikan lagu atau muzik ini indah kita dengar adalah kerana temponya, laju ataupun perlahan. Sehebat mana pun penyanyi, pitchingnya, suaranya, tak sumbang, semua bagus, tapi kalau nyanyi tak ikut tempo, lagu itu akan jadi rosak. Sebab itu perbuatan kita pun kena ada dia punya rhythm dia, kena ada tempo dia. Justru dalam bahasa Arab, orang yang tergesa-gesa, orang yang lorat, kata orang Pantai Timur, dia cepat, nak cepat ini, dia panggil isti'jal, ataupun setengah panggil ajalah, ataupun tasarru'. Itu kata Ibnul Qayyim rahimahullah dalam kitab Ar-Ruh, tergesa-gesa ini maknanya kita berkeinginan untuk mendapatkan sesuatu sebelum tiba masanya. Kita nak benda tu tapi masanya yang masih belum sampai. Dan kita nak tu pula disebabkan keinginan kita terhadap benda itu sama seperti sifat orang yang memetik buah sebelum datang waktu mengutip hasil. Masanya belum sampai, dia nak mengutip hasil. Ataupun dia nak mengutip hasil daripada buah, cara dia mengutip itu tidak betul. Sebab itu orang tua-tua dulu cerdik betul dalam memberikan pantun. Buah cempedak di luar pagar, ambil galah, tolong jolokkan. Saya budak baru belajar, kalau salah tolong tunjukkan. Pantun itu pembayangnya saja sudah menampakkan orang yang nak mengambil buah cempedak itu orang tak cerdik, terburu-buru. Apa sebab? Kerana dia sendiri bercerita buah cempedak itu duduknya di luar pagar dan dia nak mengambilnya itu menggunakan galah. Tak buat dia orang mengambil buah cempedak pakai galah. Artinya perbuatan dia nak mengutip hasil itu pun sudah salah. Ada ketergesaan, terburu-buruan, tidak tenang, tidak menunggu sampai benda itu betul-betul masak. Sebab itu saudara, Islam dia memusuhi sikap terburu-buru ini. Bahkan dalam hadis Nabi SAW bercerita kepada Anas bin Malik, sifat terburu-buru ini sifat setan. At-ta'anni minallah, sifat tenang, sabar, relax, itu daripada Allah. Relax saja. Wal ujlatu minasyaitan. Adapun sifat tergesa-gesa, terburu-buru, lorat-lorat ini semua berasal daripada syaitan. Ini hadis riwayat Abu Ya'la dalam musnadnya dan juga Imam Al-Baihaqi dalam Sunanul Kubra. Sebab itu orang yang berambi-rambi, berhati-hati, tenang, relax, linyah saja, ini orang yang sangat disayangi oleh Allah. Dia cool, dia relax. Ada satu riwayat kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dia bercerita bahawa Nabi SAW pernah bersabda kepada Asja' Abdul Qais, inna fika haslataini yuhibbuhumallahu al-hilmu wal-anatu. Nabi pernah menyebut, sesungguhnya pada diri engkau ni wahai Asja' Abdul Qais ada dua sifat yang sangat Allah cinta. Sifat ini pertama sekali adalah kamu ni jenis orang sabar. Orang sabar. Yang kedua, kamu ni jenis orang tidak tergesa-gesa, tidak terburu-buru. Ini hadis riwayat Imam Bukhari. Sebab itulah kita hidup jangan tergesa-gesa. Bak kata orang tua-tua, bila manusia cermat, negara sentosa, rakyat selamat. Bila kita cermat, sebarang kerja membawa hikmat. Dalam hidup bersikap cermat, bertelinga nyaring, tajam melihat, dalam berkata lidah pun hemat. Dia relax saja. Tergesa-gesa, terburu-buru ini penyakit yang ada pada manusia dan perlu diubat. Tetapi benda ni kita tak boleh nak buang. Dia memang dah custom made. Penyakit tergesa-gesa, lorat ni ada dalam diri kita. Sebab itu Allah sebut dalam Quran, khuliqal insanu min ajal sa'arikum ayati fala tasta'jilun.
manusia ni aku jadikan tabiat mereka tergesa-gesa, terburu-buru. Dia memang dah ada di dalam dia tu. Sifatnya suka terburu-buru, tergesa-gesa. Sa'arikum ayati falatastajilun. Oleh kerana itu, aku akan perlihatkan kepada kamu tanda-tanda azabku. Maka janganlah kamu minta kepadaku untuk mendatangkan azab itu dengan segera. Surah Al-Anbiya ayat 37. Para ulama tafsir ada membahaskan tentang ayat ini. Apa makna ajalah yang Allah sebutkan dalam ayat ini? Para ahli tafsir mereka berselisih pendapat tentang maknanya. Ada yang mengatakan pendapat ini ada turun tentang Nabi Adam dan sebagainya lagi. Tapi pendapat yang kuat yang dimaksudkan sebagai ajalah dalam ayat ini adalah sifat terburu-buru yang ada pada manusia. Dan ini pendapat majoriti daripada para ulama tafsir. Dan mereka berpendapat sedemikian dengan beberapa sebab. Pertama sekali, bersesuaian dengan firman Allah dalam surah yang lain. Allah Ta'ala menyebut wa kanal insanu ajula, dan manusia itu sifatnya tergesa-gesa, terburu-buru. Surah Al-Isra ayat yang ke-11. Dan ada juga kesesuaiannya, kata ulama, dengan satu asar yang diriwayatkan daripada As-Suddi, yang mana dia mengatakan ketika ditiupkan roh ke dalam tubuh Nabi Adam, maka roh itu pun masuk ke dalam kepalanya, kemudian Nabi Adam bersin. Kemudian malaikat pun telah berkata kepada Adam, ucapkanlah Alhamdulillah. Lalu Adam pun mengucapkan Alhamdulillah. Kemudian Allah berfirman kepadanya, Tuhanmu telah merahmati kamu. Dan kemudian dimasukkan roh melalui matanya. Dia pun melihat kepada buah-buah yang ada di surga. Ketika roh sudah sampai ke kerongkongnya, dia dah mula nak teringkan kepada makanan. Dia pun melompat sebelum roh itu sempat sampai ke kakinya, sebab dia tergesa-gesa nak menuju kepada nikmat surga. Maka ketika itulah Allah berfirman, khuliqal insanu min ajal. Manusia itu dijadikan tabiatnya tergesa-gesa. Mana daripada nenek moyang lagi, daripada Nabi Adam sendiri. Roh belum masuk, belum download 100% lagi dia punya download, tapi sebab matanya dah boleh nampak nikmat pokok dan macam-macam, belum cukup download, dia dah melompat. Ini ketergesaan ini ada dalam diri seorang manusia. Dan terburu-buru ini atau tergesa-gesa ini, dia adalah penyakit yang mesti kita usaha ubati. Apa sebab? Kita sebutkan di awal tadi, tergesa-gesa dan terburu-buru ni dia ada peranan bisikan syaitan. Benda tu dah sedia ada dalam diri kita, campur pula dibisikkan oleh syaitan. Jadi oleh sebab itu kita mesti berusaha menghindarinya, kecuali pada perkara-perkara yang dibenarkan oleh syariat. Ingat, tergesa-gesa, terburu-buru, lorat apa semua ni boleh dalam perkara tertentu, bahkan disuruh. Kata para ulama, kita dibenarkan terburu-buru, tergesa-gesa dalam 5 perkara saja. Dalam kitab Hilyatul Awliya karangan Abu Nu'aim Al-Asbahani rahimahullah, disebutkan ada satu nasihat yang pernah diberikan oleh Hatim Al-Asam rahimahullah. Kana yuqalu al-ajlatu minasyaitani illa fi 5. Sesungguhnya ketergesaan itu, terburu-buru itu adalah daripada syaitan, kecuali 5 keadaan. It'amut ta'am idza hadarat daifu. Pertama, kita disuruh tergesa-gesa, cepat-cepat, jangan tunggu-tunggu ketika it'amut ta'ami idza hadarat daifu, menyajikan makanan kepada tetamu. Jangan lambat-lambat, mesti mau segera. Apa yang ada, bagi makan. Ini jangan, ialah slow sangat, mesti mau pantas. Yang kedua, watajhizul mayyiti idza mata. Yang kedua, menguruskan jenazah bila mati. Mana meninggal saja, kalau boleh cepat, cepatkan. Terus sampai dikebumikan. Yang ketiga, watazwijul bikri idza adrakat. Yang ketiga, menikahkan seorang gadis kalau dah sampai jodohnya. Kemudian yang keempat, wa qada'ud daini idza wajaba. Melunaskan hutang kalau dah sampai tempoh masa untuk dibayar. Dan yang kelima, wa taubah
minadz-dzanbi idza aznabah. Segera bertaubat sekiranya dah melakukan apa-apa dosa. Ini dalam kitab Hilyatul Awliya. Jadi dalam 5 perkara ni kata ulama, boleh tergesa-gesa. Boleh lorat, tak ada masalah. Begitu juga adalah tambahan yang lain. Tergesa-gesa ketika melakukan kebaikan. Tapi pun ada beberapa perkara yang perlu kita ambil perhatian di dalam. Nanti saya akan terangkan. Ada beberapa terburu-buru atau ketergesaan ini yang dicela oleh agama. Ada. Pertama sekali, kalau kita rujuk kepada beberapa hadis dan juga asar, nombor satu sekali adalah tergesa-gesa atau terburu-buru ketika berdoa. Mana lorat dalam berdoa, dan bila doa itu tidak pula dimakbulkan oleh Allah, lalu dia pun mengatakan Allah memang tak nak makbulkan doa. Ini orang tergesa-gesa, kata Nabi. Dalam satu riwayat disebutkan, la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin ma lam yasta'jil. Doa ini, kata Nabi, akan sentiasa dikabulkan oleh Allah selama mana doa itu tidak menjurus kepada memutuskan tali silaturahim dan malam yasta'jil, selagi engkau tidak memanjatkan doa itu dalam keadaan terburu-buru. Lantas sahabat bertanya, qila ya Rasulullah mal isti'jal, terburu-buru berdoa ni apa benda ya Rasulullah? Dijawab oleh Nabi, qad da'autu wa qad da'autu falam ara yastajibu li fayastahsiru 'inda dhalika wa yad'u du'a. Bila Nabi ditanya apa makna tergesa-gesa dalam berdoa ini ya Rasul, maka jawab Nabi, orang yang berdoa, kemudian esok dia berdoa, lusa dia berdoa, tapi tak dijawab, maka dia berkata, saya dah berdoa, saya dah minta, Allah yang tidak beri. Kemudian dia pun sampai peringkat falyastahsir 'inda zalika wa yad'u du'a. Dia dah fed up berdoa, lantas dia terus tak berdoa sampai bila-bila. Hadis riwayat Imam Muslim. Jangan lorat, konsisten saja. Jangan tergesa-gesa. Ini yang orang panggil kadang-kadang, kenapa saya berdoa minta jodoh masih belum sampai. Ini disebut kemenangan tertangguh. Akan ada kemenangan, tapi akan ada diberikan pada waktu yang lain. Ini yang pertama. Jangan terburu-buru dalam berdoa. Yang kedua, terburu-buru dan tergesa-gesa ketika iqamat sudah dikumandangkan, ketika kita nak pergi ke masjid. Ini satu perkara yang perlu diambil perhatian oleh jemaah kita. Nabi SAW dia bersabda, idza thuwiba lis-salati fala ta'tuha wa antum tas'auna wa atuha wa alaikumus sakinah. Kata Nabi, kalau kau datang ke masjid, di saat itu qamat telah pun dikumandangkan, dah qamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, janganlah kamu mendatangi semayang itu dengan berlari, kata Nabi. Jangan berlari-lari, tetapi wa'alaikum as-sakinah, hendaklah kamu tenang saja, kata Nabi. Ini biasa berlaku kalau dulu kita di tanah haram, ya. Kalau di tanah haram ada jemaah yang dah lambat masuk misalnya, ataupun daripada hotel terhegeh-hegeh baru nak keluar, orang dah rakaat pertama dia berlari. Itu jangan. Bagi kita as-sakinah. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum faatimmu. Jalan saja tenang-tenang. Apa saja pergerakan imam yang sempat kamu dapat, maka solatlah kamu mengikut gerakan itu. Dan kalau kamu terlewat, wa ma fatakum faatimmu. Kalau kamu tak dan, maka sempurnakan kemudian. Mana kita sampai rakaat pertama, dia dah macam nak menghujung, dah baca surah tu misalnya, imam, kita tak payah lorat, mana sempat-sempat, tenang-tenang, tarik nafas, semayang. Kata apa, rukuk. Jadi tak sempat kita nak rukuk sekali dengan imam misalnya, tak ada masalah, sambung lagi. Fa'atimmu, sempurnakan nanti. Jangan lorat-lorat. Fa inna ahadakum idza kana ya'midu ila salati fahuwa fi salatin. Sesungguhnya seorang dari kamu, jika dia bermaksud untuk sembahyang, maka sesungguhnya ketika itu dia sudah pun berada dalam keadaan diterima sebagai orang yang sedang sembahyang. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi jangan lorat-lorat, tenang-tenang saja. Lepas tu kita selalu pesan pada jemaah kita yang datang sembahyang hari Jumaat, sila datang awal. Sila datang awal. Apa tujuannya? Bukan kita sibuk sangat nak cek My Sejahtera ke apa, tak. Kehendak agama menyuruh kita datang awal, supaya kita tidak berlari ketika iqamat
dikumandangkan oleh Bilal. Itu terburu-buru yang tak dibenarkan. Yang ketiga, dalam hadis disebutkan kita dilarang tergesa-gesa untuk nak menghabiskan makanan. Jangan. Lorat sangat nak menghabiskan makan. Nabi pesan, "Idza kana ahadukum 'ala at-ta'ami fala ya'jal hatta yaqdiya hajatahu minhu wa in uqimatis salatu." Jika seorang dari kamu sedang makan, janganlah dia tergesa-gesa nak menghabiskan makanan walaupun, kata Nabi, qamat telah dikumandangkan. Ini riwayat Imam Bukhari. Jadi kita tengah makan, tiba Allah Akbar, tenang saja, senang saja, relax. Nabi ajar kita relax. Janganlah akan makanan tak sempat sampai lagi, baru sampai di dada, bayang makan mi goreng, nak kejar ke rakaat pertama, kejar berlari, nanti time sujud keluar balik mi goreng ke hidung, apa cerita? Baik itu tenang saja. Bukan kita take for granted kepada ibadat solat, tidak. Baik itu planning, kena plan. Pukul berapa, masuk waktu pukul berapa, sempat aku makan. Kalau aku makan ni relax ke, tergesa-gesa ke, kita pertimbangan kita, oh ni kan kita jadi rushing. Kita relax dululah. Kita semayang ke apa yang patut, ataupun kita kudak yang ringan-ringan. Nanti lepas semayang kita bersila makan betul-betul. Maka orang Islam ni kalau hidupnya penuh dengan perancangan, tak ada masalah. Tak ada masalah. Gagal merancang. Tu yang ketiga. Yang keempat, Nabi menyuruh kita supaya mengelakkan daripada tergesa-gesa, terburu-buru dalam percakapan. Jangan laju sangat. Ini khusus untuk orang yang mengajar ataupun untuk orang yang berceramah misalnya. Jangan laju macam kereta api tak berbutir. Cakap orang faham, dia tak berbutir, tak berapa jelas, laju. Jangan begitu. Sebab itu Nabi SAW adalah seorang insan yang sangat teratur percakapannya. Nabi punya percakapan sangat jelas, ada tempo dan tidak terlalu cepat. Sebab itu para sahabat radhiyallahu alaihim ajma'in, mereka boleh hafal hadis Nabi. Ratusan, mungkin ribuan kata-kata Nabi, mereka boleh dengar, boleh hafal. Sebab Nabi cakap ada tempo, teratur. Cuba Nabi cakap laju. Lah maknanya dia memberi atas perkat seorang tu nak berpisah. Benda bercakap begitu. Ni contoh. Jangan. Walaupun aku mau kampung macam cakap, bukan masalah kampung tak kampung. Mengikut kehendak agama, cakap kena berambi. Jangan terburu-buru. So itulah para sahabat begitu mudah sekali dapat memahami percakapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, itu ada satu riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Dia mengingatkan kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah ni kalau bercakap ada masa dia cepat sikit. Dia agak laju bercakap. Jadi dalam satu asar ada disebutkan an Urwata qala jalasa Abu Hurairah ila jambi hujrati Aisyata wa hiya tusalli faja'ala yaqul. Kata Urwah, satu hari Abu Hurairah duduk dekat dengan kawasan yang berdekatan dengan bilik Aisyah radhiyallahu anhu. Dan masa itu Sayyidatina Aisyah sedang semayang. Lantas Abu Hurairah faja'ala yaqul, dia berkata, "Isma'i ya rabbatal hujrati marratain." Dia berkata, wahai pemilik kamar. Dia ulang sebanyak 2 kali. Falamma qadat salataha qalat ala ta'jabu ila hadha wa hadithih. Selepas Aisyah selesai solat, lantas Aisyah pun bertanya pada orang ramai, awak tak heran ke kepada orang tadi? Mana Abu Hurairah lah. Awak tak heran ke dengan cara percakapan dia, susunan bahasa dia? Awak heran atau tidak? In kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuhaddithul haditha law syaa al-'adu an yuhsiyahu ahsahu. Kata Aisyah, sesungguhnya Nabi kalau dia bercakap, dan kalau ada orang nak kira berapa patah perkataan yang Nabi bercakap, maka orang itu boleh bilang satu persatu apa ayat yang Nabi ucapkan. Punya tertik, halo, tak bolok-bolok,
Tidak bersusun saja cakap Nabi ini. Ini jangan tergesa-gesa cakap. Ini hadis riwayat Bukhari dan juga Abu Daud. Itu yang keempat. Yang kelima, kata ulama, terburu-buru, tergesa-gesa yang tak dibenarkan adalah terburu-buru ketika mengaji, masa belajar. Ni ada pasien anak murid yang kuat nak bertanya, tak tahu apa halnya. Benda tu belum sampai lagi babnya, tanya dah. Tak jawab, dia kata sombong dan bagai. Benda tu jangan terburu-buru. Babnya ada. Sabar. Sabar itu subur. Enggak sabar masuk kubur. Sabar. Tenang. Nanti kita sampai pada topik tu. Jangan melompat muka surat belakang. Tergesa-gesa menuntut ilmu ini tak dibenarkan dalam agama. Kena berambil. Sebab itu menuntut ilmu ni, dia kena banyak bersabar. Orang nak belajar, nak mengaji setahun, 2 tahun, itu tidak cukup untuk nak mendapatkan ilmu. Sebab ilmu ni begitu luas, begitu banyak sekali. Dia kena berambil. Sebab itu dalam soal ini tidak keterlaluan kalau kita berkongsi pada kesempatan ini. Allah Ta'ala sendiri pernah menegur Nabi SAW, kerana Nabi kita pernah tergesa-gesa sikit, terburu-buru sikit ketika nak menghafal bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Jibril AS. Dalam riwayat ada disebutkan, dalam satu ayat Quran Allah Ta'ala mengabadikan surah Al-Qiyamah ayat 16 sampai 19, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, janganlah engkau wahai Muhammad kerana hendak cepat menghafal Quran yang diturunkan kepadamu, lalu kamu gerakkan lidahmu membaca sebelum bacaan itu selesai dibacakan kepadamu. Inna alaina jam'ahu wa qur'anah, sesungguhnya kami yang akan mengumpulkan Quran itu ke dalam dadamu, dan kamilah yang akan menetapkan bacaannya pada lidahmu. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ, maka apabila kami telah menyempurnakan bacaannya kepada kamu dengan perantaraan Jibril, maka bacalah mengikut bacaannya itu. Summa inna alaina bayanah, kemudian sesungguhnya pada kamilah terserahnya urusan menjelaskan kandungan yang memerlukan penjelasan. Ayat ini surah Al-Qiyamah ayat 16 hingga 19 mendidik, menegur Nabi kita jangan terburu-buru. Makna Jibril baca, dengar dulu. Wadduha walaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhir, sampai habis. Sampai Jibril habis membaca, barulah repeat. Ini mungkin berlaku keadaan Jibril ajak wadduha mungkin begitu. Dia cepat ketika Jibril mula nak mengajar. Itu yang kelima. Kita jangan terburu-buru, jangan tergesa-gesa dalam proses pembelajaran. Sabar dulu, mungkin babnya akan sampai nanti. Itu yang kelima. Yang keenam, kita dilarang, kita ditegah tergesa-gesa dan terburu-buru dalam memberikan jawapan terhadap persoalan, ataupun kita memberikan fatwa agama khususnya ketika ditanya oleh orang. Jangan terlampau cepat. Sebab itu saudara-saudari sekalian, ni kita pesan khususnya kepada para asatizah. Berfatwa ini bukan satu benda yang mudah. Bukan sekadar you baca satu kitab, you terus boleh buat fatwa. You baca posting dalam Facebook contoh, terus berikan pendapat. Tidak. Proses untuk menjawab satu-satu pertanyaan ni proses yang sangat rumit. Kalau sekadar bertanya hukum hakam yang biasa, jenis-jenis air mustakmal ke apa, itu tak ada masalah. Tapi kalau melibatkan hukum hakam yang melibatkan perkara-perkara moden, hukum vaksinasi misalnya, hukum misalnya menggunakan perubatan tertentu ketika berpuasa, ini memerlukan kepada penelitian. Jangan terlalu tergesa-gesa menjawab hingga menyebabkan orang jadi sesat. Itu orang tua pesan, masuk kampung orang, bawa ayam tina, jangan bawa ayam jantan. Jalan biar di tepi-tepi. Benang arang orang jangan dipijak-pijak. Duduk biarlah di tapak tangga. Mandi eloklah di hilir sungai. Kalau berdiri biar di luar gelanggang. Kalau kaki belum bertaji gelanggang orang, jangan kita nak uji. Kerana sundak kopiah tembuk, kerana lenggang baju koyak, kerana sombong emas habis, elok rupa kita kerana budi. Sebelum mengajar,
Banyakkan belajar. Sebelum memberi contoh, bersifat senonoh. Sebelum memberi teladan, betulkan badan. Sebab itu kalau kita diajukan soalan oleh masyarakat misalnya, orang kita memang salah satu hobi masa lapang dia sekarang suka bertanya. Suka tak bertanya? Tak kira dalam Facebook ke, dalam Instagram ke, dalam YouTube ke, ini dia memang suka bertanya. Sama ada soalan tu kena ataupun tidak dengan topik kita apa, tanya tetap kena tanya. Kerana dengan bertanya nampak kita ini participate lah di dalam majlis itu. Tapi kita selaku asatizah jangan malu untuk berkata saya tidak tahu kalau kita tak tahu. Jangan kerana nak mengejar penghormatan, pujian, hebat ustaz kita, tanya jawab lalu. Jangan. Kerana nak mendapat itu, kita berusaha menggagahkan jawapan padahal kita tidak tahu yang pasti jawapan itu. Jangan lorat, Nabi tak benarkan. Jangan terlampau cepat sangat menjawab. Sebab itulah banyak pelajaran penting yang boleh kita ambil daripada para salafus salih. Kalau kita lihat ada satu riwayat daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dicatatkan bahawa ada seorang pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apakah tempat yang paling buruk sekali di dunia, paling tak elok sekali di dunia ini?" Maka baginda sekadar menjawab, "Saya tak tahu. Nanti saya cek, saya tanya dulu kepada Jibril alaihissalam." Selepas Nabi tanya kepada Jibril, Jibril pun tidak tahu juga. Jibril kata, "Saya pun tak sure, nanti saya cek dulu kepada Mikail." Malaikat Mikail. Pada akhirnya, pusing-pusing, Jibril datang dan dia mengatakan, "Ahabbul biladi ilallahi masajiduha wa abghadul biladi ilallahi aswaquha." Tempat yang paling baik atas muka bumi ini adalah masjid. Tempat yang paling buruk atas muka bumi ini adalah pasar. Ini hadis riwayat Ibnu Hibban. Para ulama hadis antaranya Syekh Syuaib Al-Arnud mengatakan hadis ini hadis hasan. Bayangkan, Nabi boleh saja jawab. Tapi dia kata, nanti saya double check dengan Jibril. Jibril pun boleh jawab. Jibril kata, nanti saya double check dengan Mikail. Dan begitulah dipusingkan segala malaikat. Akhirnya sampai balik pada Jibril. Barulah jumpa jawapannya. Tempat paling tak elok sekali, kata Nabi, adalah pasar. Bukan mana tak boleh pergi pasar, tak elok daripada segi pergaduhan, berdengki sesama kita mungkin, dan sebagainya lagi. Ini contoh. Begitu juga kata para ulama, para sahabat Nabi ini ridwanullah alaihim ajma'in, bila mereka menjawab pertanyaan-pertanyaan baginda Nabi yang tidak mereka ketahui jawapannya dengan tepat, mereka akan lebih banyak mengucapkan Allahu wa rasuluhu a'lam. Perasan atau tidak? Hadisnya banyak. Bila Nabi tanya, tahukah kamu apa tanda orang muflis? Jawapan standard para sahabat, Allah wa rasuluhu a'lam. Bukannya mereka tak tahu, mereka tahu. Tetapi ini adab. Tidak tergesa-gesa menjawab. Mereka jawab, Tuhan lagi tahu, Allah lagi tahu. Ini adab para sahabat. Begitu juga ada satu riwayat berkata Ibnu Abi Layla. Kata dia, saya dah berjumpa seramai 120 orang sahabat Nabi daripada kalangan kaum Ansar. Apabila ada salah seorang dari mereka ditanya tentang satu-satu persoalan agama, maka sahabat ini akan lemparkan soalan itu pada sahabat dia yang lain. Orang ni pula dapat, dia lemparkan pula soalan pada orang lain. Begitulah dia rotate soalan itu sampailah balik kepada orang yang pertama diberikan soalan. Dan sesungguhnya salah seorang daripada mereka apabila berbicara tentang satu hukum hakam, menggigil mereka ini. Ini kata Ibnu Abi Layla, direkodkan dalam kitab Tarikh Baghdad, Tarikh Dimash daripada Sufyan bin Uyainah rahimahullah. Begitu juga kata Asy-Sya'bi rahimahullah. Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah diajukan beberapa soalan agama oleh orang yang bertanya, tapi tidak ada satu soalan pun dia jawab. Ini kita boleh rujuk dalam kitab Al-Muwafaqat. Begitu juga kata Abu Hussein, sesungguhnya pada zaman itu, jika ada permasalahan hukum hakam yang ditanyakan kepada Umar Al-Khattab, maka Umar akan panggil para sahabat
yang pernah ikut dalam peperangan Badar untuk tolong jawab pada soalan yang diajukan. Ini kita boleh rujuk asar ini dalam riwayat Al-Baihaqi dalam Al-Madkhal ila As-Sunnah Al-Kubra. As-Sunan Al-Kubra. Ini adab para sahabat dahulu. Begitu juga kata Al-Haytham bin Jamil, aku melihat sendiri Malik bin Anas, dia ditanya sebanyak 48 soalan tentang permasalahan agama dan beliau hanya menjawab 32 persoalan itu pun dengan jawapan I don't know, saya tidak tahu. Ini boleh rujuk dalam kitab Adabul Mufti wal Mustafti. Pelajaran yang keenam kita boleh ambil, Abdul Aziz bin Rufai ini seorang perawi hadis dari kalangan tabi'in. Dia mencatatkan ada satu kisah. Atha bin Abu Rabah pernah ditanya tentang satu masalah kemusykilan agama. Dia lantas menjawab, saya tak tahu jawapannya. Kemudian orang kata kepada dia, takkanlah tuan tak tahu jawapan, tuan kan ustaz. Takkan kami nak tanya ke doktor gigi pula, tuan pun tak boleh jawab. Kata Atha bin Abu Rabah, saya malu kepada Allah untuk menjadikan pendapat saya sebagai pedoman di muka bumi. Saya malu kepada Allah. Maka saudara-saudari sekalian, inilah yang kita boleh ambil pelajaran. Jangan tergesa-gesa untuk mengeluarkan pendapat tentang agama. Jangan tergesa-gesa untuk memberikan pandangan kita tentang agama. Beranilah untuk berkata, saya tidak tahu. Begitu kata Sufyan bin Uyainah, orang yang paling berani berfatwa adalah orang yang paling sedikit ilmunya. Sebab itu kata Sya'bi, jawapan saya tidak tahu adalah setengah daripada ilmu. Jadi jangan malu untuk mengata I don't know kalau kita memang tidak tahu tentang perkara itu. Ambillah i'tibar dalam Quran, Allah Ta'ala memberikan kita ayat untuk direnungi. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum shadiqin. Dan Allah mengajarkan kepada Nabi Adam segala nama benda-benda dan kegunaannya. Kemudian ditunjukkan pula kepada para malaikat. Lalu dia kata, wahai malaikat, terangkan kepada aku benda-benda ini semua kalau kamu di pihak yang benar. Apa jawab malaikat? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para malaikat menjawab, maha suci Engkau wahai Tuhan, kami tidak ada ilmu selain apa yang Tuhan ajarkan saja kepada kami. Sesungguhnya Tuhanlah yang lebih mengetahui lagi maha bijaksana. Surah Al-Baqarah ayat 31 sampai 32. Maka malukah kita untuk menjawab I don't know, saya tidak pasti, saya tidak tahu pada sesuatu topik yang memang kita tidak tahu. Walhal dalam ayat surah Al-Baqarah 31 ini, malaikat pun tidak malu untuk mengucapkan kami tidak ada knowledge tentang perkara ini wahai Tuhan. Jadi jangan jadi palatau, semua benda nak jawab. Awak ustaz, jaga hal ustaz. Jangan nak cerita hal-hal yang luar daripada bidang kepakaran kita. Nescaya nanti kita akan dipelekehkan oleh orang. Jawab dalam bidang. Boleh nak jadi pakar dalam bidang lain, belajar secara profesional. Itu yang keenam. Yang ketujuh, agama melarang kita terburu-buru. Jangan terburu-buru dalam menyampaikan dakwah. Dakwah ni dia memerlukan kesabaran tahap tinggi. Orang yang tak ada kesabaran di dalam berdakwah ni, dia jangan masuk dalam dunia dakwah. Dunia dakwah ni banyak kena sabar, kena kecam, kena kutuk, apa itu biasa. Itu biasa. Sebab itu nak mengubah pemahaman orang daripada tak baik kepada baik itu bukan semudah kita membalikkan tapak tangan. Balikkan begini. Sebab itu Allah Ta'ala dalam Quran, kalau kita tengok larangan minum arak, larangan mabuk, itu tak dibuat secara lamsam, tapi bertahap, tidak terburu-buru. Apa sebab? Kerana nak mengubah budaya. Ini bukan kerja satu malam, bukan macam terbalik tapak tangan. Orang Arab ini minum arak, betul, Arab dengan arak lebih kurang saja dia punya bunyinya. Dalam bahasa Arab, dalam kosa kata Arab, perkataan arak saja ada 100. Punyalah kuat minum arak. Mereka ni sangat suka minum arak. Ini sebelum datangnya syariat. Bangsa Arab memang bangsa minum arak. Bertempayan-tempayan arak ada di rumah.
Sebab itu pada peringkat pertama pengharaman arak ini hanya diberikan sen saja. Tak larang lagi. Ayat pertama diturunkan di Mekah. Wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Dan dari buah kurma dan anggur kamu bikin dan buat minuman yang memabukkan dan rezeki yang baik. Surah An-Nahl ayat 67. Maknanya dia dah terangkan benda tu mabuk. Kemudian turun ayat yang kedua. Yang pertama belum haram lagi, masih bertahap. Yang kedua diturunkan di Madinah. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Mereka bertanya kamu wahai Muhammad tentang arak dan judi, maka jawablah, arak dan judi itu dosa besar dan juga ada manfaat bagi setengah manusia. Ini surah Al-Baqarah ayat 219. Tapi adakah diharamkan? Masih belum lagi. Bahkan masa itu ada sahabat yang dah tinggalkan ketika dah tinggalkan, ada juga yang masih kekalkan, masih ada. Sebab itu orang pertama tinggal Uthman bin Maz'un radhiyallahu anhu. Dia turun ayat pertama ini surah Al-Baqarah ayat 219, dia dah berhenti dah. Kata para ulama, Uthman bin Maz'un ni orang pertama yang stop minum arak. Tapi ada juga sahabat yang masih lagi minum. Sebab mereka pegang, kata mereka dalam ayat itu Allah Ta'ala masih menyebut wa manafi'u linnas. Arak ini masih ada manfaatnya. Jadi mereka kata pegang yang manfaatnya. Ada satu cerita. Satu ketika Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu, dia buat jamuan, jemput orang datang makan. Jadi mereka yang hadir itu makan, mereka pun minum, ada high sikit, mabuk sikit. Tak lama sebab itu masuk waktu maghrib. Masa itu belum ada pengharaman. Jadi salah seorang daripada mereka jadi imam. Dia membaca, Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Dia tercecer perkataan la a'budu ma ta'budun. Bila tercecer, maka makna jadi lain. Sepatutnya katakanlah kepada orang kafir, wahai orang kafir, aku tidak sembah apa yang kamu sembah. Kalau ada la, kalau tak ada sembah, tak ada la, dia jadi aku sembah apa yang kamu sembah. Jadi akibat daripada ayat itu turunlah arahan ketiga, ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Turun ayat ketiga, wahai orang beriman, jangan kamu semayang dalam keadaan kamu mabuk sehingga kamu sedar apa yang kamu bacakan. Surah An-Nisa ayat 43. Tapi ada pula kalangan orang masa itu, mereka tak minum dalam waktu semayang, mereka minum lepas isyak. Lepas isyak mabuk sebab tak ada waktu semayang jauh lagi. Maka turun ayat yang keempat, turun di Madinah, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Surah Al-Maidah ayat 90. Wahai orang beriman, arak, judi, korban untuk berhala, menelik nasib dengan anak panah adalah perbuatan keji dan perbuatan syaitan. Fajtanibuh, maka jauhilah kamu, moga-moga kamu berjaya, kata Allah Ta'ala. Jadi ingat, tidak tergesa-gesa. Ini budaya nak ubah bukannya senang. Itu yang ketujuh. Yang ke-8, jangan kita terburu-buru, tergesa-gesa mengkafirkan orang. Takfir dia panggil. Ataupun kita memfasikkan orang. Mu ni fasik, engkau fasik. Baca posting gambar artis, oh ni fasik ni, ini kafir ni. Ataupun kita tabdi' mudah membida'ahkan orang. Ini bida'ah. Ini tahu-tahu bendera ni bida'ah. Ataupun kita tadlil, mengatakan orang ni sesat dan sebagainya lagi. Ataupun kita melaknat orang. Oh, itu tak boleh. Tak boleh terburu-buru dalam melakukan perbuatan-perbuatan ini. Ayyuma rajulin qala li akhi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Mana-mana orang yang berkata kepada saudaranya, kafir, mana mu kafir, pada orang tu orang Islam, maka perkataan itu akan kembali kepada dia. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sama juga melaknat. Kita tak boleh cepat sangat melaknat, walaupun orang tu buat dosa besar. Contoh, kita baca dalam Facebook, mana-mana adalah orang buat perangai tak elok ke apa. Kita tak boleh cepat melaknat. Jangan tergesa-gesa, terburu-buru.
Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah cerita, anna rajula ala ahdin nabi kana ismuhu Abdullah wa kana yulaqab himara wa kana yudhiku Rasulullah. Kata Umar, dulu zaman Nabi ada satu orang mamat laki nama Abdullah, tapi orang kampung panggil dia Himar. Dia ni ada gila-gila sikit dan dia selalu buat Nabi ketawa. Dia ni orang jenis huru hara sikit. Nabi nampak Nabi sengih, Nabi suka tengok keletah dia tu. Wa kana an-nabiyyu qad jaladahu fi syarabi. Pada satu ketika orang tangkap dia minum arak. Nabi rotan dia, pukul dia. Dalam riwayat sebut pukul dengan tongkat lantaran dia mabuk itu. Nabi marah pada dia. Kata, mu jangan minum lagi. Okey. Tapi kata Omar, fa'atiya bihi yauman fa'amara bihi fajulida. Lain kali tu pula tangkap lagi, mabuk lagi. Kali kedua bawa jumpa Nabi, Nabi rotan. Tiba-tiba kata satu orang, faqala rajulun minal qaum, ada satu orang dia kata, ya Rasulullah, Allahumma la'anhu ma aktsara ma yu'ta bihi. Ya Rasulullah, kami berdoa moga Allah laknat dia. Inilah perangai dia, mabuk semua. Moga Tuhan laknat dia. Apakah reaksi baginda Nabi? Faqala Nabi, la tal'anuhu fa wallahi ma alimtu illa annahu yuhibbullah wa rasulahu. Nabi kata, mu jangan nak laknat orang. Demi Allah, saya tahu bahawa sebenarnya dia dalam hati dia cinta Allah, cinta Rasul. Cuma dia nak buang perangai mabuk dia tu makan masa. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi kita janganlah bila keluar cerita apa, kita terlalu cepat sangat untuk melaknat orang, menuduh orang tak senonoh dan sebagainya lagi, kerana jangan tergesa-gesa dalam mengambil suatu-suatu tindakan. Sebenarnya banyak nak diterangkan, tetapi masa kita tak mengizinkan. Saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita dapat bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, marilah kita menadah tangan berdoa. Moga majlis kita diberkati ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arzuq baladana Pahang Darul Ma'mur khasatan wa sairul biladil muslimina amatan as-sakha wan nama war raha. واحفظها بحفظك من كل مكروه يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام ونعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق يا كافي يا شافي وفي عام يا مجيد. ارفع عنا كل تعب شديد واكفنا من الحد والحديد والمرض الشديد واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا تحصنا بذي العزة واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عن ولاية Pahang Darul Ma'mur وماليزيا وسائر البلاد المسلمين هذا الوباء وقنا شر الداء ونجنا من جميع أنواع البلاء بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Sekadar itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.